Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, baiklah. Siapa antara kita yang pernah dengar nama Hamzah Fansuri? Sebenarnya nama itu tak asing lagi di dalam jalan tasawuf, yakni Hamzah Fansuri yang memperkenalkan jalan yang kita kenali dengan bayan, bayan Sabitah, bayan Kharijah, dan ada beberapa bayan lagi. Dan juga dikenali dengan makam-makam di dalam diri kita. Di dalam tarikat dipanggil Latifah. Latifatu kalbi, Latifatu hulu jasad, Latifatu nafsu atika, ada banyak lagi. Dan di dalam jalan hakikat pula dipanggil alam-alam ahdah, wahdah, wahdiyah, alam roh, alam insan, alam misal, alam ihsan. Semua itu jalan-jalan tasawuf lain pada sebutan, tapi sebenarnya perkara yang sama. Okey, jadi hari ini kita sama-sama kita dengarkan, sebab aku pun hari ini tak boleh nak lama. Ada perkara yang harus aku perbuat, yang harus aku zikirkan. Ialah jalan muhabah berintai-intai. Itu mungkin tak sama setiap orang. Aku ada cara aku sendiri untuk sampai. Baiklah, sama-sama kita dengarkan. Ini Kias Fansuri. Kias Fansuri sebenarnya namanya tak asing pun bagi Nusantara. Namanya tak asing. Bukan beliau yang asing, tapi orang Melayu yang asing dengan ilmu sendiri, yang tak faham adat dan budaya Melayu, yang tak faham jalan takarub kepada Allah Ta'ala, jalan menuju kepada awal cahaya. Kalau tak jumpa cahaya, sedangkan hijab Allah itu sendiri adalah cahaya. Sebab tu kita kena kenal awaluddin, yakni awal cahaya. Kenal dulu cahaya, dan cahaya itu kenal akan penciptanya. Maka jangan mudah kita anggap bahawa ilmu fiqah yang kita ada dah cukup hebat. Jangan. Tak ke mana pun sebenarnya. Kerana jalan para wali adalah jalan yang sampai. Baiklah, kita tak perlu cakap panjang. Kita dengar dulu.
Alhamdulillah. Itu tadi lagu Kias Fansuri. Di mana Kias Fansuri itu pernah sampai ke Nusantara di tanah Melayu untuk menyebarkan ajaran tasawuf, ajaran sufinya. Sebenarnya Kiai Fansuri bukan sehari dua belajar di Mekah, bukan. Dia belajar dengan banyak guru-guru tasawuf yang tersohor. Kemudian dia kembali untuk mengajarkan, untuk memberikan ilmunya kepada bangsa Melayu di Nusantara, di Aceh, Sumatera, Indonesia, dan di tanah Melayu, tanah Jawi. Sebenarnya semua kita perlu memahami ajaran tasawuf itu. Ini kalimat Qul huwallahu ahad itu. Bagaimana mengahadkannya jika masih ada dua di dalam wujud? Bagaimana? Apabila kita nafi dan isbat, maka kita menafikan selain dari Allah itu. Maka kita membenarkan hanya Allah yang wujud. Itu ada di dalam ketika kita bacakan kalimat La ilaha illallah. Kita sertakan di dalam hati La ma'bud, La mawjud, La maksud, melainkan hanya kita isbatkan Allah itu. Jalan cinta sebenarnya membawa kita kepada kita kenal diri, kenal roh yang paling kudus di dalam diri kita. Kenal roh yang paling kudus di dalam diri. Kenal cahaya di dalam diri. Tapi apa yang aku dengar? Ialah kadang-kadang aku pun dengar, buka juga sebenarnya siaran-siaran berkait dengan soal jawab antara makmum dengan ustaz yang ada. Apa soalannya? Ini contoh, tapi pernah ada. Aku contohkan. Aku dengar sendiri dengan telingaku. Apa katanya? Assalamualaikum Ustaz. Ustaz pun jawab, Waalaikumsalam. Sebagai Ustaz kena jawab lebih sikit. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nak tanya lah Ustaz. Ana katalah yang telefon tu dulu. Yang telefon tu ialah biasalah makcik-makcik, nenek-nenek. Nak tanya lah Ustaz. Silakan tanya. Ustaz, saya basuh baju pakai washing machine, mesin basuh. Saya tengok air tu tak mengalir. Dia berpusing je dalam washing machine tu. Jadi macam mana tu Ustaz?
Sah tak pakaian kita tu kalau bawa sembahyang? Sah tak ustaz? Wah, jadi ustaz tu menjawablah bla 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 bla. Ada banyak lagi sebenarnya soalan yang remeh-temeh. Ada banyak lagi. Ustaz, kalau air itu macam ni, kemudian macam tu, macam mana ustaz? Kalau saya ambil air solat tu ustaz dengan air kowe, adakah sembahyang wuduk saya tu lebih suci ustaz? Macam mana tu? Sebab tu sebenarnya jalan untuk mengenali Allah itu tidaklah berkisar tentang balik-balik hukum halal, haram, sunat, makruh. Tidak. Semua orang sebenarnya sampai kepada apa yang dicarinya, dan kita masuk ke surga. Kita mendapat keredaan Allah itu bukan kerana banyaknya ibadat. Bukan. Ada orang masuk ke surga tanpa hisab hanya kerana bagi anjing minum. Ada orang masuk ke surga dengan sifat-sifat ihsannya, bukan ibadatnya, bukan sijilnya, bukan. Dan ada orang kembara mencari sang pencinta, mencari rahsia di dalam diri, kerana hadis Nabi mengatakan di dalam diri kamu, kenapa kamu tidak melihat? Maka dicarinya kebenaran itu. Dicarinya wajah yang dimakbudkannya itu, yang dikatakannya, yang dimaksudkan itu, yang dikatakan tidak ada Tuhan melainkan Allah. Dicarinya wajah yang dikatakan lebih nyata dari yang nyata itu. Bahkan semua hijab-hijab itu sebenarnya tidaklah berkuasa apa-apa, kerana Allah itu tidak boleh dihijab dengan apa pun. Tidak boleh. Jika Allah itu terhijab dengan apa pun, maka lemahlah Allah itu. Jadi tugas kita sebagai makhluk sebenarnya menyingkap langsir dan tabir-tabir hijab itu agar kita dapat menyaksikannya. Mungkin ada yang mengatakan bahawa menyaksikan Allah itu mustahil. Sebenarnya tidak. Mustahil itu sendiri baru peringkat sifat. Tidak dapat melihat Allah itu yang mustahil, bukan melihat Allah itu yang mustahil. Jika Allah berkehendak, ia dilihat. Itu tak salah. Aku memahami makna tak kala Nabi Musa melihat cahaya Allah di antara dua gunung. Aku memahaminya. Aku mencarinya. Dan aku menyaksikannya. Aku menyaksikannya. Aku memahami apa yang dikatakan tak kala tongkat Nabi Musa itu membelah dua lautan. Aku memahaminya dan aku menyaksikannya dengan mata dan kepalaku sendiri. Dan kalbuku mengesahkannya bahawa rahmat, kasih dan sayang Allah itu melimpah ruah kepada orang-orang yang mencarinya. Kerana itu Allah itu dikatakan Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Apabila kita bacakan Lakaja Agung, kita memahami bahawa betapa kasih sayangnya Rasulullah itu. Betapa kasihnya dia. Namun kasih sayang yang ditunjukkan oleh Muhammad itu pada hakikatnya adalah rahmat dan kasih sayang dari Allah itu sendiri. Tapi apapun, aku ambil daripada lagu tadi. Tak semua mimpi-mimpi perjalanan rohani itu
boleh dicerita dan dikongsikan. Kerana orang tua berpesan, jangan engkau ceritakan pengalamanmu, wahai Yusuf, kerana kelak takut ditimpa bencana oleh orang-orang yang sebenarnya membenci jalan-jalan kewalian, membenci ahlul bait, membenci keturunan Nabi. Jadi aku tanyakan satu soalan untuk kalian. Adakah hadis Nabi itu sudah tidak wujud lagi? Hanya sekadar ada di dalam kitab yang dicatat oleh perawi-perawi hadis. Baiklah, aku tanyakan, sejujurnya aku tanyakan, seandainya kamu bermimpi bertemu dengan Rasulullah SAW di dalam mimpi kamu, kemudian Nabi bersabda sesuatu kepada kamu di dalam mimpi kamu, di dalam rohani kamu, sabda Nabi di dalam mimpi itu, adakah itu bukan hadis? Bukan. Jika itu bukan hadis, kamu nak jatuhkan hukum sebagai apa? Permainan syaitan, emosi, permainan tidur. Sedangkan Rasulullah itu tidak boleh diserupai oleh sesiapa pun, melainkan Allah sahaja. Tidak boleh di-copyright oleh jin, syaitan, iblis dan apapun ahli sihir. Maka apabila Nabi berkata sesuatu, itu termasuk di dalam hadis yang dikatakan hadis kalbu, hadis kursi. Baiklah, aku rasa aku tak perlu bercakap panjang. Cuma aku nak bagi tahu, di dalam seni kata tu mengatakan, jangan kau ceritakan pengalamanmu Yusuf, takut-takut ditimpa bencana. Jadi aku nak bagi tahu, Yusuf itu, sayalah Yusuf itu. Kerana Yusuf itu namaku. Aku sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin.